Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone. Hello dear fellow students. SK Agama, MIS Miri, and to the viewers of my recording, my lesson recording for today. I hope you are all doing fine and stay safe and stay at home. I hope you are all also fighting the pandemic season with good practice in this new norm. Sama-samalah kita menjayakan misi kita to overcome this pandemic and this apa kata wabak ini dengan berjaya. Kita sama-samalah mengamalkan kehidupan yang sihat dan selamat. Dan for students and kita mengisi masa dengan pembelajaran yang berfaedah ini juga mampu membantu untuk kita sentiasa kekal di rumah dan kita mengelakkan daripada menyebarkan penyakit ataupun terkena risiko untuk mendapat penyakit di luar sana, insya-Allah. So, sama-samalah kita meneruskan pembelajaran. Let us continue our lesson with a new topic today. Okay, so this is a new topic for today on my class. It is under the theme of life science, sains hayat. Life science, sains hayat. So, kita mau belajar tentang human. We are going to learn about human, which is ourselves. Okay, so let us start now. Okay, so Chan and his friends are playing in the neighborhood. Mereka bermain di kawasan perumahan mereka. You can get away from me. Dia kata main rugby ni. Tengah main rugby. Suddenly, Chan tripped over a large tree root. Dia terlanggar lah. Dia tersepak satu akar kayu yang besar dan he fell. So it hurts him. Lepas tu dia pergi jumpa doktor. Don't worry, madam. The doctor said, the X-ray scan of your son's leg does not show any injury. Maksudnya tulang dia tu tidak ada apa-apa kecederaan. What can you observe from the X-ray scan? Apa yang dapat kamu lihat ni dekat gambar Chan punya X-ray scan? Kita dapat melihat satu tulang. Dalam gambar ni ada tulang yang ada dalam badan Chan tu. So, we are going to discuss about which one is called the skeletal system of our body. So, do you know why worms are not able to stand up like humans? This is because worms do not have bones like human. So, that worms, saya nak tulis kat sini, nak buat catatan sikit. Worms are called as vertebrata or invertebrata? Invertebrate. Okay, invertebrate. They are invertebrate. Okay, that's why they don't have any backbones and they don't have any skeletal at all. Skeletal. Okay, they don't have skeletal systems like human. But human but bones in human body make up a system called the human skeletal system. Okay, so kita adalah vertebrate. Okay, we are human vertebrate. Siapa lagi yang vertebrate? The mammals, the reptiles. We already learned this in year 4. If you still remember, there are 5 vertebrate. Okay, so itu mata pelajaran lepas. Tak apa, kita boleh buat latihan nanti untuk ulang kaji dia. So, they are called as the skeletal system. Bones in human body make up a system that we call as the skeletal system. Without a skeletal system, you may just have to writhe and wriggle to move like me. Kena apa writhe tu? Kena wriggle tu apa dia? Merangkak ataupun apa pergerakan cacing tu. Macam di atas tanah tu kan? On the soil or in the soil. In the ground. Di dalam tanah dia terpaksa merangkak. Bukan merangkak saya rasa. Macam menggelusur pun tidak jugalah. Ada pergerakan cacing tu kerana mereka tidak ada tulang. So the human skeletal system is
made up of bones in the body. How does the main function? How does the main skeletal system function? Apakah fungsi tulang-tulang utama ini? Okay, for the syllabus of year 5, kita tak perlu pergi berapa banyak tulang yang ada. Ada yang cakap ada 200 tulang, ada yang cakap ada 210, ada yang cakap 206. Okay, so later on, I would like you to go and Google the amount or the total number of our bones, the human bones. Ada berapa banyak? Boleh kamu cari. Ada berapa sebenarnya? 200, 300, macam-macam ada yang cakap kan. But the exact number tu sebenarnya ada. Okay, so kita cuma nak belajar untuk year 5, the main skeletal system. Kita tak pergi yang terlalu detail lah. Dia banyak sebenarnya tulang ni. Nama-nama macam-macam. Femur, humerus dan macam-macam. Kalau belajar ni seronok sebenarnya. Nama-nama diorang ni unik-unik. Tapi kita nak belajar yang utama dahulu. So, we look at this diagram at this side. Sebelah kanan ni. Buku teks kita ni sebelah kanan lah. Okay, kalau kamu tengok cikgu punya paparan ni, dia ada a little bit macam mirror effect lah. Kalau cikgu angkat tangan kanan, dia pergi kiri dan sebagainya. Tak apa, kamu tengok dekat buku teks tu, it is on the right side of your textbook. So, dia tulis dekat sini, yang atas ni, ya, skull. Tengkorak. Kepala kita dilindungi oleh tengkorak. And down, we going down, is the rib. Tulang rusuk. Skull, rib, and then we have backbone yang paling panjang. Okay, kenapa ni? Okay, dia panjang dan dia duduk di belakang badan manusia. Dia duduk di kat belakang badan manusia sampai ke bahagian kita punya punggung daripada atas ni. Ia adalah bahagian yang paling penting sebenarnya. Why do we have why do I say that it is the most important? Nanti kita tengok kenapa. So, hand bone and the leg bone down here. Okay, so leg bone and hand bone almost the same type. So, kita ada skull, rib, number 2, backbone, number 3, and hand and leg, number 4. Jadi ada 4 lah. Skull, rib, backbone, hand and leg bone. Understand? So, dia pun beritahu dekat kita, now the skull protects the brain. You see here, the diagram dekat sini dia tunjukkan seolah-olah di belah ni, our brain is inside the skull. So, dia melindungi brain. The skull protects the brain from injury. Dia melindungi otak kita daripada sebarang kecederaan. Kamu tengok ni, terkena bola. Contohnya, kamu macam ada tidak sengaja tersepak bola, lepas tu terkena kawan, ataupun kamu berlari-lari, lepas tu terlanggar kawan, kemudian kepala dia terhantuk dan sebagainya. Dengan jumlah daya yang ataupun pressure yang tidak terlalu tinggi, masih selamat otak kita, insya-Allah. Tapi biasalah bila kita sudah terkena, kita akan rasa sedikit dizzy, ataupun rasa macam kabur-kabur, rasa macam orang kata tak sedap kepala, macam abnormal situation untuk seketika. Understand? And this is the first bone. What about the next bone? This is the backbone. Kamu tengok ni, daripada atas dekat hampir sudah bersambung dengan kita punya skull tadi, sampai ke belakang, ke punggung. We call that as the backbone. So the backbone provide supports to the provide support for the body. Okay, and that what helps us to bend our body, stretch our body to a different angle. Boleh pergi depan, boleh pergi belakang, lepas tu boleh stretch kiri dan kanan, lepas tu boleh rukuk, boleh sujud dan sebagainya with the help of the backbone. Ini ya tulang yang paling penting sebenarnya. Kalau kita tengok ni, dia panjang dan dia badan dia menyambungkan bahagian badan atas dan juga bahagian di bawah. Okay, so now the next type of bone is the
Ribs. Okay, ribs. Tulang rusuk. So the ribs protect the internal organs such as lungs and heart. Lung iaitu paru kita dan juga jantung kita berada di dalam sangkar rusuk. The ribs. Tulang rusuk, sangkar rusuk. So tulang rusuk dan sangkar rusuk they are all the same. Tulang rusuk dia berada di bahagian dada kita ni dan dia menjaga keselamatan untuk organ utama kita which is the lungs and the heart. So apabila dalam dia bagi perlindungan keselamatan lah macam tu. Also to other like liver and stomach. Perut dan juga hati pun berada hampir semuanya ke dalam, maksudnya hampir semua bahagian anggota seperti hati dan perut tu berada di dalam perlindungan tulang rusuk itu. And the next one is the hand bone and the leg bone. Okay, so the hand supports the body and allows the kenapa tu? Supports the body and allows the body to move. Okay, boleh? Allows the body to move. Dia membenarkan pergerakan untuk badan kita. So, kamu tengok dekat sini, bila kita ada kaki, kita boleh memastikan kita boleh berdiri, dia support, menyokong kita. Dan pada masa yang sama, bila kita bergerak, dia juga membenarkan pergerakan. So, support and movement for our body. Okay, so this is the functions of the main skeletal system. Ada 4 itu. Kemudian, okay, we are going down. Bila dia ada tulang, dia ada penyambung dia. So bila tulang tu contohnya di atas ni bertemu dengan yang di bawah, di tengah tu akan ada penyambung dia. Penyambung yang wujud di antara tulang dan tulang itu kita panggil dia sebagai joints. So Ravi observes a human skeletal model. Miss Hawa, how do our skeletal bones connect to each other? Macam mana dia bersambung? Macam mana bone bersambung dengan satu sama lain? Apa yang ada di antara tulang-tulang itu? Our bones connect or meet at the joints. Ada sendi yang duduk di antara tulang-tulang itu yang menyambungkan dia. So ada tulang yang bersambung dengan satu yang lain dan ada tulang yang bersambung dengan dua yang lain. Jadi ada 2 sambungan pun ada, 3 sambungan pun ada. So dia kata for example 2 bones of the knee, dekat knee, macam anggapanlah knee, lepas tu ni kaki kan. Jadi dia bersambung antara peha dengan betis. Contoh ni cikgu bukan dekat sini peha cikgu tunjuk contoh saja. Nak angkat kaki payahlah. Okay. So, elbow pun sama. Elbow pun boleh juga kita anggap arms, another part ni dekat sini. So dia ada join dekat tengah ni. Okay. So kamu jangan keliru. Cikgu tu kenapa cakap knee tu dekat tangan pula. Knee dekat bawah dekat kaki. A joint is a place where 2 or more bones are joined together. So, joint tu sendi adalah tempat di mana 2 atau lebih tulang yang dapat bertemu di satu tempat itulah. Let us observe the position of the joints that can we find in our body. Okay, so dia is a diagram. Just suruh kamu namakan dia. Okay, ni di sini kalau kamu ada buku teks, maybe dia akan bagi kamu extra guide on what are the names of this joint. Okay, so kamu tengok kat sini dekat leher pun ada. Nampak tak dekat leher? Jadi ia membolehkan kita ke kiri, ke kanan, pusing ke belakang dan sebagainya. Pergerakan dia banyak membantu. Sama juga dengan bahu, jadi kita boleh angkat, kita boleh turun, kita boleh putarkan tangan kita dan kita boleh macam-macam lah cara, macam-macam pergerakan yang boleh kita buat. A lot of movement are helped by these joints. Saya tengok dekat sini, by the elbow, ada juga sendi, and then on the wrist point, di pergelangan tangan, and then yang dekat kita punya pinggang dekat bawah ni sebelum sampai pada kaki, we call it pelvic.
pelvic, kemudian turun lagi knee, lepas tu pergelangan kaki. Boleh? So sebenarnya ada banyak tempat yang ada sendi lain, tetapi ini adalah sendi-sendi yang utama. Okay? So nanti kita boleh cari dia punya nama-nama ini. Tak apa. So sekarang kita nak pergi kepada fungsi dia. The functions of joints. The joints that are found in the human body have specific functions. Why do we need joints? To connect each other, to connect two bones together. Why do we need them? Okay, now dia kata take a look at Ravi's arm. Tangan dia tu dia cedera. Contohnya kamu tengok ada orang yang sudah accident ke, ataupun dia bermain dia ada main-main, lepas tu dia pergi dia tercedera, lepas tu tangan dia tu sudah dibalut dengan simen, kadang tu dibalut dengan kita panggil bandage, jadi dia tak boleh bergerak. Jadi take a look, is Ravi able to bend his arm? Bolehkah dia membengkokkan tangan dia? Dia kata why can I bend my arm? Kenapa tak boleh ni? Because Ravi cannot bend his arm that is covered with bandage because his bones are prevented from moving. Jadi doktor tak nak dia bergerak terlalu banyak, nanti boleh mencederakan lagi dia punya tulang ataupun sendi. Jadi dia pun balutkan supaya Ravi tu tidak menggerakkan tangan dia. It is a medication, macam cara-cara yang diambil oleh doktor lah. So Ravi's arm that cannot be bent is an example of situation if human have no joint. Jadi kalau tak ada sendi, kita macam tu lah, tangan kita tak boleh dibengkokkan. Jari kita tidak boleh, we cannot do like this. Tidak boleh meramas dia, tidak boleh buka dan tutup, open and close our arms, palm kita. And observe the athlete, dancer and the skateboarder below. How do they move their parts of body easily to make specific movement? Tengok ni penari ni. Kalau misalnya dia tidak ada sendi, kita tengok apa macam kayu, boringnya. Saya rasa anak-anak muda zaman sekarang love the Korean music, the K-pop musician or music groups. Saya tengok memang pergerakan dia orang hebat-hebat lah. Macam orang kata canggih memang canggih lah. Lepas tu memang aktif betul bila dia orang buat performance. And I think you can think, kalau lah mereka tu tidak ada sendi, tidak ada tulang yang tidak ada sendi, if they have no joints, what will happen to their performance? Tak seronok tengok, betul? Tak bergerak pun, macam tak best je, macam tak cergas lah. So what about the athlete, like the footballer, like the skateboarder? Kenapa dia kena bengkokkan kaki? Apa jadi kalau dia tidak dapat membengkokkan kaki dia? Duduk lurus je, diri tegak je atas skateboard tu, jatuh tidak seimbang, betul tak? Sebab tu tengok ni, dia buka tangan dia untuk seimbangkan badan, dia bengkokkan kaki dia supaya badan dia turun ke bawah, supaya dia lebih stable to skateboard along the way. Sama juga macam pemain bola ni, dia nak tendang, masa dia nak tendang tu kaki dia ke depan satu, kaki dia ke belakang satu. Apa kalau kaki sama je, kaki semua pergi ke depan, mana boleh sepak, betul tak? Sepakan pun tidak, orang kata tak padu, tak begitu kuat. So these are all the joints that we use in everyday's life, helping us so much in macam-macam activity in a lots of activities. So bone movement at the joints allow the body to move. Different joints enable different bone movement. Okay, kita nak tengok joint yang pertama. Okay, the joint at the neck. Saya highlightkan joint at the neck. Make turning and rotation of the head possible. Jadi kamu boleh berpaling ke kiri, turn to the left, turn to the right and all. And you can also rotate your hair. Nak buat senaman sebelum kamu start dengan sukan, kamu buat dulu senaman warming up exercises. So kamu kena bagi dia orang kata warming up kan, macam nak suruh bersedia kamu punya badan tu sebelum kamu start dengan aktiviti fizikal yang berat. So
What about the joints at the shoulders? Joints at the shoulders. What about the hands? Sorry, kenapa dia tak nak highlight? Okay, hand and the backbone make movements of the upper body possible. Jadi upper body kita boleh bergerak dengan lancar. Jadi kamu tengok tu tangan, kaki dan sebagainya, tapi yang paling penting bila kamu tengok ni, badan kamu boleh bend to a lot of angle. Boleh ke kiri kanan, lepas tu depan belakang, macam-macam lah. Ada sekarang separuh tak separuh dan sebagainya. Cikgu suka tengok murid-murid belajar PJ, ada macam-macam jenis bongkok separa, macam tu lah, macam-macam cikgu tengok. Very nice. Itu semua dibantu oleh our backbones together with the shoulder, hands and leg. Okay. And then the joints at the shoulders allow the arms to move back and forth. Pergi belakang, kemudian pergi lagi depan balik. Kemudian pergi lagi to the sides, pergi lagi ke sebelah sisi. Dan to make rotation, boleh memutarkan. Okay. Selain boleh pergi ke depan dan belakang, dia boleh pergi ke sisi dan juga boleh pergi untuk buat rotation. Okay. Kenapa penting kita boleh gerakkan tangan dari belakang sampai ke depan? Apa bezanya kalau kita melontar bola? Cikgu cakap, okay, baling bola ke depan. Kamu pun macam itu saja, baling saja dari depan. Is it going faster or slower? Which one will go faster? With a more movement of your hand or with a lesser movement of your hand? Yes. If you move your hand back to the from the back, far to the back, lagi jauh lagi ke belakang, pergi ke depan to the fourth, dia akan menghasilkan daya yang lebih kuat. Betul? So, itulah yang kita mahu. Sama juga macam kamu main badminton. I think a lot of you have the experience at least pergi bermain badminton. Main dekat sekolah ke, waktu PJ ke, ataupun bermain waktu petang dengan kamu punya family. When you hit the shuttlecocks, kamu pun nak pukul tu, kamu nak pukul kuat-kuat ni, nak smash kawan kamu supaya kamu dapat kalahkan dia. Are you going to just pukul macam tu saja? Pukul slow-slow saja. Kamu mesti akan tarik tangan kamu kuat-kuat from the back to forth to go to make it to make the shuttlecocks go faster, isn't it? Itulah yang dibantu oleh sendi-sendi. And the next is the joints at the knees, iaitu dekat lutut, and also at the hips. Kawasan yang cikgu cakap sebagai pelvic itu tadi. So pelvic dia membantu kita untuk bend and straighten. Bend tu bengkok, straighten tu lurus. So bend kaki kita, lepas tu straighten lagi. Bila kita nak jumpa ni, bila kita gunakan bending and straightening our leg, of course when you are jumping, when you are running, you are cycling, banyak menggunakan pergerakan membengkok dan meluruskan kaki, bending and straightening our legs. Okay, so based on the movements of the bones at the joint shown, state the functions of joint. Tadilah kita dah bincang dalam aktiviti-aktiviti yang mana yang kita gunakan. Okay, now there's a little bit of mind tickling here. Dia nak tanya kamu, nak uji minda sedikit. Dia kata, rest and identify the bones in your hand. Okay, in your opinion, why are there so many bones in your fingers and hand? Kenapa dekat tangan kita ni ada banyak sangat tulang? Kenapa tidak this one okay, kita ada berapa jari? Okay, ada 1, 2, 3, 4, 5. Satu ni ada 5 jari, betul? Ni pun 5. So kenapa tak buat satu tangan ni semua satu tulang? Sini pun satu tulang. 1, 2, 3, 4, 5 je cukup lah. Kenapa nak kena buat satu tulang, campur lagi satu tulang, campur lagi tulang yang kecil dekat ibu jari, lagi sama juga 1, lagi 2, lagi 3, lagi 1, 2, 3 dan sebagainya. Lepas tu campur lagi dekat pergelangan, lagi tangan, the wrist. Why do we have to have so many bones in the part of our hand, dekat bahagian tangan kita ni? Why?
Yes, because our hands do a lot of type of movement. Banyak jenis pergerakan. Bila kita nak memicit, we are pinching object, kita guna dua jari. Bila kita nak mengangkat barang, we use a lot of fingers. Betul tak? Kalau kita nak bermain bola, kita guna banyak tangan kita. Main bola, nak baling, nak menangkap bola, we are catching and throwing away ball. So, banyak pergerakan kita menggunakan tangan menyebabkan kita perlu melakukan pelbagai jenis pergerakan. Jadi, tulang pun kena banyak. Okay, got it? Okay, now we go on to the importance of human skeletal system. Kepentingan kita kena ada tulang. Kenapa penting? Okay, let us look at this situation which is not really rare. Bukan rare dan memang kita buat setiap masa, iaitu bila cikgu masuk ke kelas, we are ready and we are kita nak bangun dan greet our teachers. So apa yang kita buat? Daripada duduk, kita bangun. The skeletal system is very important to our body. Observe the following situation. Situation 1, ketua kelas kata stand up class. Lepas tu teacher cakap good morning teacher, assalamualaikum and all kan. So apa jadi kalau kamu tidak mempunyai tulang? Nak bangun, dah makan masa, bila cikgu nak tunggu kamu ni nak masuk kelas, kena tunggu budak bangun saja dah berjam-jam, tak ada tulang. Dah semuanya kaki dah tak boleh lurus, asyik bengkok je. Faham? So this is the importance of our skeletal system. Next situation. Kamu tengok ni macam lucu je cikgu tengok ni. Situation 2. Kalau manusia tidak ada tulang, dia jadi lembek saja, melt our body. Jadi bentuk macam cecair saja. So, kamu tidak ada bentuk yang tetap. Macam mana kamu nak berdiri? Macam mana kamu nak berjalan? So, the next situation 3, what happen if our brain is not protected by the skull? Ini yang bahayanya. Sebab our brain is the main and the very important parts in our body. It controls a lot of activity in our body. Our body depends solely ataupun mainly on the brain. Kalau brain kita sudah rosak, kita tak boleh nak bercakap, kita tak boleh nak buat apa-apa aktiviti dengan baik. Even if the brain is dead and then our body is mati juga, will die also. Faham tu? So, bila kita bermain, cikgu nak ambil peluang ini untuk menasihatkan kepada murid-murid, sama ada murid SK Agama dan murid-murid yang menonton, cikgu nak beritahu, apabila bermain, apabila bergurau atau bersama dengan rakan-rakan lah, bergaul ke apa ke, pastikan kita elakkan mencedera. Avoid any injuries to the head part. Saya ulang, avoid any injury to the head part, bahagian kepala, elakkan. If you go into ataupun kamu tengok ataupun kamu pernah menyertai apa-apa aktiviti fizikal yang bersukan yang berat-berat ataupun yang melibatkan competition seperti bermain silat ke ataupun taekwondo ataupun gusti, kamu tengok dekat TV kan. So they have this rule yang menyatakan bahawa tak boleh pukul ke kepala, tak boleh target ke bahagian kepala. Do not melibatkan kepala. Do not involve head in your fight or anything. Sebab apa? Bila sudah cedera bahagian kepala, it will affect the whole body. Akibatnya tulang pun tak boleh nak digunakan dengan baik. Semua badan kita tak boleh berfungsi, tak boleh bernafas dengan bagus, tak boleh nak mencerna lagi dan sebagainya. Okay? So take this as a good lesson for you for our application in life. Kepala kita ni ada brain dan dia dilindungi oleh skull. So avoid any please possible ke atas kepala kita. Okay, now situation 4. What would happen to the internal organs if human do not have the skeletal system? Tengok ni, orang ni dia nak berdiri,
going down the stairs, lepas tu tiba-tiba dia tak boleh meluruskan kaki dia. Lepas tu dia jatuh. What happened to our internal organ? Apa internal organ? Macam lungs tadi, the heart, the liver and the stomach and so on yang ada dalam badan kita ni. Bila kamu jatuh, kamu akan cedera. Dan kalau misalnya badan kita tidak ada protection daripada tulang, so organ tu akan cepat rosak. Itu bahayanya. So, jadi kita kena bersyukur ada perlindungan daripada tulang. Understand? Kamu tengok ni ya. Okay, so now this is a little bit of a fun activity. Dia kata dekat sini buat model, skeleton model dekat sini. Let us pray sekali lagi supaya school reopen soon ataupun tak kira lah bila. Harap-harapnya cikgu boleh bagi handout ni kepada murid-murid, print out this or and maybe share with you in the kind of printed version or soft copy version so that you can do it at home or at school. Lepas tu kamu present dia. Mana tahu kan? Harap-harap cikgu dapat buat ni sebab ni menyeronok kan. Dapat bina-bina macam ni, lepas tu buat and then share. What do you know about the skeletal system? What type of bones do we have and what type of joints that helps us in our movement? Okay? Okay, for now, that is all for today. For the next lesson, we are going to continue with the circulatory system, iaitu sistem peredaran dalam badan kita. Apa yang beredar ni? Apa yang pergi ke mana tu apa yang berlaku. Okay, so for today that is all. I hope you are all doing well. Teruskan, please continue with my lesson. Please have yourself at home with utamakan keselamatan. Lepas tu isilah masa yang ada ini, fill in with the beneficial activities, good and advantageous ones. Please, bila kita sudah berada jauh daripada sekolah ni, we depend on ourselves to be successful. Understand? Semoga semuanya selamat dan maju jaya. Thank you so much. Assalamualaikum.